Assalamualaikum dan salam hormat, anda bersama saya Asim Hassan. Pastinya ini kabar dari Sabah. Kita bawakan yang mana ahli Dewan Undangan Negeri Kepayan mahu semua wakil rakyat di Sabah menyediakan dana khas untuk program-program melibatkan wanita. Rizal Abdullah ada butirannya. Masih rakan setugas di bilik berita. Ahli Dewan Undangan Negeri Kepayan, Jenny Lasimbang menyarankan semua wakil rakyat di Sabah agar mewujudkan dana khas untuk program melibatkan wanita di negeri Sabah. Jenny berkata ia perlu dilakukan agar para wanita atau persatuan di negeri ini tidak perlu lagi tercari-cari dana apabila ingin menjalankan sesuatu program. Menurutnya, semua ADUN menerima peruntukan tahunan RM1 juta dan adalah tidak salah jika memperuntukkan hanya 10% dari jumlah itu khusus untuk golongan wanita. Kalau mereka harus pergi cari lagi dana untuk aktiviti mereka, itu memang susah. Tapi kalau kita dari awal, kita plan dan kita memberi sekurang-kurangnya 10% daripada dana ADUN itu, saya rasa kedudukan wanita dan aktiviti wanita untuk pemerkasaan itu akan jauh lebih meningkat. Beliau sendiri telah memperuntukkan RM300,000 untuk program wanita di kawasannya. Dan ini pula dua lelaki ditahan di Sandakan gara-gara memiliki dadah jenis syabu. Dua lelaki tempatan tidak dapat meloloskan diri selepas dicukup bersama 1.05 kg dadah dalam satu serbuan di kawasan Pasar Raya Bandar Indah Jaya dekat Batu Empat Sandakan. Dalam kejadian jam 8.40 malam itu, kedua suspek berumur dalam lingkungan 30 tahun disyaki pengedar dadah. Ketua Polis Daerah Sandakan Assistant Commissioner Muhammad Azhar Hamin berkata, ketika serbuan, seorang lelaki berdiri sambil memegang bungkusan plastik hitam dan seorang lagi menunggu dalam kereta. Katanya sebaik kedua-duanya ditangkap dan diperiksa, terdapat dadah dianggarkan seberat 1.05 kg dalam bungkusan berkenaan. Pasukan polis dan anggota daripada bahagian Satuan Narkotik, Ibu Pejabat Pejabat Polis Daerah Sandakan telah berjaya menangkap dua orang lelaki warga negara tempatan di kawasan Pasaraya Park Well, Indah Jaya, Batu Empat, Sandakan. Dan semasa ditangkap, seorang lelaki sedang memegang satu bungkusan plastik hitam dan seorang lagi menunggu di dalam kereta. Dan hasil pemeriksaan terhadap bungkusan plastik hitam itu, terdapat satu paket plastik hijau, ya. Dan apabila paket plastik hijau itu sempat dibuka, di dalamnya berisi dengan ketulan-ketulan hablo disyaki dadah jenis metafetamin. Dan operasi bersepadu giat atau terus dijalankan di daerah Ladatu bagi membanteras kemasukan pendatang asing tanpa izin. Satu operasi bersepadu telah dibuat di Lahad Datuk baru-baru ini dan berjaya menangkap 20 orang pendatang asing tanpa izin parti. Operasi tersebut dijalankan di kawasan Setinggan, Kampung Luk Baga Tungku, diketuai Ketua Operasi yang juga Ketua Polis Daerah Lahad Datuk, Assistant Commissioner Nasri Mansur. Menurut beliau, operasi yang bermula jam 2 pagi hingga 6 pagi itu melibatkan gabungan seramai 200 orang pegawai dan anggota daripada beberapa agensi iaitu PDRM, ESKOM, Angkatan Tentera Malaysia, Pasukan Gerakan Ambetilin 17, Jabatan Immigration dan Jabatan Perhutanan. Dalam serbuan tersebut, seramai 80 orang telah diperiksa dan 20 orang daripada mereka telah didapati melakukan kesalahan Seksyen 6.1-C Akta Immigration 1959, iaitu 13 orang lelaki dan 6 wanita dan 1 kanak-kanak lelaki. Sekian dahulu kabar dari Sabah untuk hari ini, tapi jangan ke mana-mana. Sebentar saja lagi bersama dengan saya semula dalam kabar dari Sarawak.